Ejército. Kakiko ikutlah. Kaki ikut terikat. Lunch dulu. Pusing tu badan dulu. Kaki ikut, kaki duluan, landing. Raket sedia di belakang. Ambil di atas.
Ambil di atas. Ambil di atas. Ke atas kepala dia sedikit. Ha. Yo, Chang. Ha. Ha. Saya atas. Good. Thank you.
Ambil atas. Pusing, pusing kakek. Pusing. Leher, leher. Saya atas, tangan. Tangan. Oke. Atas. Pusing sikit badan. Again. Ambil di atas. Yeah.
Ambil atas.